Tuan nak mati nguk-nguk dah. Tak ada berada. Tak ada. Tuan nak mati dah. Mata kelabu dah. Tak say lagi nak agama. Ada setengah orang. Kena makcik tak pergi. Kena orang dah baca sejik. Tahu. Tak pergi sekali abut makcik. Dah. Pada buat agak apa? Tahu. Ha, orang tua dah tak say mengaji lagi. Allahu Akbar. Dia nanti kiu mati. Pak kiu mati tak kena nanti. Ingat Malikil Maut. Dia mari rumah kita 70 kali sehari. Ingat molek 24 jam 70. 70 kali sehari semalam. Tu Nabi dia royak dalam hadis dia. Amba 70, demo 70, tu email 70, tu khatib 70, 70 kali selaka royak tu. Bila siapa ajar pak, dia akan turun di rumah kita tak gigi dah. Dia akan cabut roh kita, matilah hari tu kita. Geno-geno kena mati. Fa iza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'ata wa la yastaqdimun. Bila siapa tipu masuk umur kita matilah, matilah. Pada kita mati, macik-macik nak buat gapo kalau tak ada pahala. Kalau tak ada pahala nak buat gapo macik. Berah kita buat gila kubur. Sama lada tak buat gi. Ikan kering tak buat gi nak ayat tu. Hak buat gi apa? Amalai khairat jariah. Kata ada hak ni, enggak Allah siaplah. Sampai hari kita mati, enggak bawa kain kapal tiga lapis tu. Kain kapal tiga lapis tu, ya, macik-macik weh. Tak ada muka lain. Ada jari, ada cincin jari, dia mewek tu baik pun. Ada jari di lengih, dia mewek tu baik pun. Itu hari kita mati, no, ya. Tak ada buat apa. Kereta tak nak kecek, tak pergi dulu kita. Kebun getah, kebun raya, tak ada buat pergi, no, ya, tu. Haa, tu nak ayat tu. Rumah kita besar, tak wagi. Suk digapa tak ada. Gigi pelong pun dia mau cabut lah. Tu hari mati. Gigi pelong cabut. Tak tanya dengan gigi pelong. Cabut gigi pelong. Tanya dengan gosi-gosi tu lah. Tu nak ayat tu, kita gigi kosong sungguh di akhirat esok. Tak ada bawa gapa sekarang. Pisah sebilah pun tak. Senduk sebilah pun tak. Sudu seputung pun tak. Dapur suku tak ada. Lesung sambal pun tak ada. Noyak tu hari kita mati tak ada. Buat kapur sekarang. Bawa kain kapal tiga lapis tu lah. Dia mengusung duduk lolek, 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 lolek. Dah mengusung. Pergi kubur noyak tu. Duduklah kubur juga. Weh, dia mau jijak-jijak. Lek lah tinggal kita di situ. Duduk beradu juga. Weh, tak ada bukti radu. Mula di demo kamu demo klik juga. Nabi kata bila lakah daripada kubur tiga jakah. Muka naki mari selalu. Tok naka naki mari selalu dah. Mari tanya selalu dah. Tak ada dah. Dia tak kenal siapa dia. Bini tu ime ke bini tu obotor ke dah hero. Bini babo ke tanya dah. Hani nak ayat tu kita ni. Kena beringat berlaku. Ha, jangan buat main-main nak ayat tu. Kalau tak ada amalan kita. Allah sesalah. Duk tepik. Tuhan royak orang dalam kubur duk tepik, duk tepik. Duk minta Tuhan suruh hatta klik kapung semula. Duk orang dalam kubur tu. Orang dalam kubur di hari ni, orang tanah dah tu. Kalau dia tak ada amalan, dia duk berjerit, duk minta tolong. Suruh Tuhan tu hatta klik kapung dia. Ya Allah, hattalah aku gabung semula, ya Allah. Aku nak buat amal soleh dah, ya Allah. Aku tak say dah, aku nak janji kamu, ya Allah. Aku tak say dah, saya dulu. Aku tak say dah, tak semaya. Aku nak semaya, ya Allah. Hatta lah aku klik gabung, aku gabung semula, ya Allah. Hatta ke tak? Tak, tak. Tak hatta dah kita, ya Allah. Sebab tu kita belum nak pergi ni hari ni. Kalau kita nak klik lagi ni. Kalau kita duduk klik hari ni kita duduk. Duduk boleh kecek, duduk boleh makan, duduk boleh kira hari ni. Banyaklah sedekah jariah. Banyak duit kita buat sejik, buat balasoh, buat tarikah. Belum pada kita nak pejam mata. Dan kita pejam mata, tak ada kecek dah. Dia pergi ke pergi dalam paling belakang juga. Paling. Tak klik dah bila-bila ke kampung kita. Akan tinggal kampung gabus. Hari kita kembali ke rahmatullah. Tak klik dah. Kampung gabus akan tak ada satu hari. Apa bombing ni. Tuhan akan suruh mereka gulung. Di sana di Cie Aras. Langit tujuh lapis. Bombing tujuh lapis. Di sana di Cie Aras. Lagi akan datang ayat tu. Tak ada dah kampung gabuh ni tak ada dah. Ha, sebab tu hari ni ayat tu ambo demo pun serupa lah. Bukan ambo royak ke demo suruh buat. Ambo tak ada. Ambo kena buat sebuah demo juga. Kena buat sebuah demo ayat tu. Jangan duk gi, bagi gi jari 10 jari.
Susahlah kita lagi ke datang. Paling kiri, paling kanan tak ada seorang habuk orang nak tolong kita. Ha, kita nak apa? Nak pahala, tak ada siapa dia bui pahala kita. Ha, di akhirat itu susah. Sangat-sangat nonok pada pahala. Tosok kata nak wig demo sedekah demo dah. Orang ada pahala dah, nak lagi dah, pasal tak genak mayat tu. Sebab tu hari ni kita kena berasa tak genak pahala. Kita kuatkan, kita tingkatkan amal ibadat kita sekuat-kuatnya. Kenapa? Menjadi bekalan-bekalan kita di akhirat esok. Ha, tu nak ayat tu. Tu, mari di bulan Ramadan, Allahu Akbar. Besar pula bulan Ramadan. Tak ada. Besar tak bulan Ramadan? Besar tak ada dah. Ha, apa ni kemoncok tak ada. Tiga bulan ni Ramadan lah dia datang sekali. Ha, Ramadan dia di atas sekali. Kemoncok segala-galanya amal ibadat di bulan Ramadan. Sebab tu nak saya kata bulan Ramadan jangan kita buat seher dengan dia. Bulan Ramadan kita sama-sama hargai bulan Ramadan. Kita hargai. Jadi tak? Kerana maha bulan Ramadan kalau boleh bayar. Kalau boleh bayar ni bulan Ramadan ni maha sekali. Masa dia ni apa panggil berharga sekali. Pak kita jangan buat punah lah masa. Ambo nak tengok bulan Ramadan pakak dok mai haji. Allah pakak mai haji likunglah dok tah belakang ni dah belakang dah ajar. Makan dua, makan tiga, makan tiga, makan empat. Allah habis ke akhir nak ya tu. Apa panggil orang merugikan masa. Orang sia-siakan masa dengan buat benda tak faedah. Ada setengah orang jetik kere, jetik kere, jetik kere. Ya, jetik ke kere tu. Pagi gelap tak ada apa. Kenapa weh? Tahu tak nak buat kawan nama boleh posa tu saja, main kere. Lah, mu tak mengatik kena. Benda belana lagi nak boleh buat nak ya tu. Berzikir ke? Istighfar ke? Selawat Nabi ke? Baca Quran ke? Di bulan Ramadan. Jangan sia-sia sesak. Kerana bulan Ramadan ibarat kata buah kayu sebutir. Kalau buah lima, buah lima lah. Noyak sebutir ni ada pedoh berlaku. Kulit boleh makan. Takar boleh makan. Bulu boleh makan. Isi sama telah dah. Tak tahu sekarang habuk dalam bulan Ramadan. Tu kalau ibarat kata buah kayu, pakar berlaku. Boleh makan berlaku. Ha, boleh makan berlaku noyak bulan Ramadan. Sebab tu orang reti bulan Ramadan, dia tak sia-sia bulan Ramadan. Ha ni kelebihan dia. Maka kelebihan bulan Ramadan dengan Rajab ni tak serupa. Ha tu. Apa ni kelebihan bulan Ramadan dengan Syaban dia tak serupa. Tak serupa. Syaban Allah Taala buka pintu rahmat 300. Syaban Tuhan apung dosa. Tu bulan Syaban. Ada pun bulan Ramadan, Tuhan wipalo mahasan kita. Tuhan wipalo kita melimpah banyak. Gapo tu? Kalau siapa dia buat amal ibadat kebetulan malam tu malam Lailatul Qadar. Siapa dia kebetulan malam tu malam Lailatul Qadar, orang tu akan dapat ganjaran pahala daripada Tuhan. Banyak mana pahala tu? Banyak mana pahala tu hewi malam tu tu? Sama banyak dengan orang dua amal ibadat tak ada berhenti radu 83 tahun 4 bulan. Malam tu semalam ni. Kita buat amal ibadat malam tu tu hewi pahala kita. Supaya kita buat amal ibadat 83 tahun 4 bulan. Pak kita sampai dah umur 83. Tak sampai cerak dah kata. Haa, sampai lenduk lelah dah. Haa, duduk lelah dah. Boleh jadi tak sampai dah. Ha, pas kalau kita boleh malam tu lukodak, Tuhan we follow kita banyak. Malam ni sebuah Syabat, Tuhan buat dosa. Tidak. Malam ni sebuah Syabat, Tuhan tolak dosa. Malam Lailatul Qadar, Tuhan we follow. Pada apa lagi tak surga kita. Dosa tak ada, follow dapat. Ha, pas bulan dua ni, Syaban Ramadan. Boleh berjujuk dua-dua ni. Bila kita boleh bulan Syaban, boleh bulan Ramadan, Allahu Akbar. Bulan Syaban tu hewe dosa, cuci kita. Bulan Ramadan tu hewi pahala kita. Allah, comel dua-dua ni ayat tu. Hanya beza dua-dua ni lah ke mana?
Bulan Syaban tu hai tak susu. Bulan Syaban tu hai tak susu. Kelebihan dia tu. Gapo nama? Malam nisfu Syaban. Malam 15 neno chatin. Ada pun malam Lailatul Qadar tu hai tak raya. Tu ya bezanya. Malam Lailatul Qadar tu hai tak raya malam mano-mano. Walau Nabi Muhammad pun tak tahu. Dia suruh kita pakai pisah lah we boleh. Dia suruh kita pakai ijtihad, pakai pisah, cari jalan we boleh malam Lailatul Qadar. Tuhan tak raya. Kalau raya kau tak puasa lah buat kita pakai malam tu ya. Karena Melayu ni malah. Yang nak masuk surga peri. Tidak. Aci boleh ke tu malah buat apa masuk surga. Habis tu hai susu. Ada-ada cerak dalam bulan Ramadan tu. Tapi malam mana? Tak tahu. Tak tahu nak ayat tu. Haa, tak tahu ni susah ni. Haa, tu. Kau tak tahu ni susah sekali kita nak gagal ke mana. Tak ada payah, tak ada payah. Tak ada. Nak boleh mana tu kau dah tak ada payah sikit buk. Marilah 5 tahun kau, 6 tahun kau. Boleh cerak. Warina weh, buat buka pokok. Saya nak buka kakak. Mula di malam pertama tu kita buat amat ibadat. Jangan tinggal terawih. Jangan tinggal terawih kita. Mulalah malam pertama. Sapa ke malam akhir. Nenon boleh malam tul kodak lalu dah. Kalau nanti nak buat amat ibadat tu seko-seko. Tak ada jalan. Dia kata malam ni nampak. Eh nak belah hujan ni malam tul kodak apa kali. Ah kita pun jaga awak mau dah. Besok dah kali dia mata. Ah dah. Duh tiga malam pula. Ai malam tak sedai. Tak ada jalan gitu. Buat nanak malam, nanak malam. Tidak. Buat gapo weh. Iaitu kita semayang maghrib, maya isya, maya terawih. Tiga-tiga ni ingat malam kita buat. Boleh kalau boleh lagi kita jumaah. Jumaah maghrib boleh jumaah, jumaah. Isya jumaah, jumaah. Pastu terawih jangan tinggal. Sudah terawih siap dah. Nak makan ke apa makanlah. Lepas tu tidur. Tidur bangun pukul 3. Ha, nak lagu tu bukan tak tidur. Bukan tu oh, kita nak jaga ni nak ikhna malam tu kodak ni. Lepas tu tak ada tidur sikit bu. Ngatik dah. Kau tu tak 3 malam pada dak lah. Nak buat gini mengatur. Nabi dak Nabi ya tidur dulu. Nabi sudah maya terawih kau siap lah kau dah. Dia tidur. Buat malam ni dia bangun buat amat ibadah. Minta Tuhan, minta Tuhan. Nak lagu tu. Nak lagu tu jangan tak tidur. Tidur dulu. Kita nak makan sahur pukul 4. Subuh pukul 5. Makan sahur pukul 4. Dekat-dekat pukul 5 sudah lagi kita makan sahur. Siap dah, siap dah. Ha, lepas kita bangun pukul 3 lagi. Curi pukul 3 tu. Ialah semaya sunat tahajud Allahu Akbar. Doa, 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 doa. Siapa makan sahur? Nanak malam kena buat lagu tu lah. Kena buat lagu tu. Ambil di malam pertama siapa malam akhir. Orang ni dapat cerak malam tul kodak. Karena malam tul kodak, dia ada lah satu malam di dalam sebulan tu ada. Haa, dia ada lah. Haa, tu. Noya tu. Lepas tu malam mana? Tak ada kira. Kita apa? Kita buat ni. Kita buat apa tu? Kita buat ambil di awal Ramadan sampai ke akhir. Ha, sampai ke akhir. Bila sampai akhir boleh cerak-cerak, boleh cerak-cerak. Ha, boleh cerak-cerak. Hatu nak ayat cara-cari bulan Ramadan. Cara-cari malam Lailatul Qadar di bulan Ramadan. Ingat molek. Ingat molek. Cara nak we dapat malam tu kodak macam ni. Apa panggil wak pesai pukak kokok. Ha, boleh cerak-cerak. Kalau tak wak lagu tu tak ada jalan sikit bu, tak ada jalan sikit bu. Ha ni malam tu kodak ni. Dan di sebuah Syaban kita boleh dah. Malam tu kodak boleh pula. Allah ada apa dah. Sabit Nabi dia berdoa nak we siapa? Nak we siapa bulan Ramadan. Wa ballighna ramadana sapalah kami ke sapalah kami kepada bulan Ramadan. Ha ni Nabi minta noya tu. Karena bulan Ramadan ni bulan paling besar sekali.
Tapi Tuhan tak royak malam mana. Tuhan tak royak. Tuhan tak royak. Malam mana ke malam? Malam Lailatul Qadar. Kita kena pisah sendiri. Tu ingat molek. Nak we boleh kena pisah sendiri. Kena pisah sendiri. Wa amma ibadah, wa amma ibadah, wa amma ibadah. Malaikatul Qadar. Bukan hati ngatik apa cerah. Dia kata kena, oh kawan ni Malaikatul Qadar ni ngatik apa cerah. Tak ada tidur sikit, buk, tak ada, tak ada, tak. Lagu tu tiga malam, tak beradu, tak bangun dah. Tidur dulu. Lepas tu, so lagi, jangan tinggal terawih. Tidak, jangan tinggal terawih. Nak mitok kata jangan tinggal terawih. Kerana banyak orang itu. Nah, mula-mula ramah. Lama-lama dua doa perak. Fok wedu-wedu duduk kedah sultang. Duduk kedah kepuk loyak tu. Tak ada nak habis terawih juga. Weh, orang bergaduh nak makan. Allah, muni duduk atas dunia macam nak makan. Saat ni buka bosok. Allah, pusat balik dah tadi. Datang-datang tak ada berada nak terawih kena gaduh nak makan. Jadi mu hidup ni nak anggah kena. Tu noyak tu bulan Ramadan. Sebab tu, bulan Ramadan kita kena subuh nak. Nah, tu ingat molek ni amun nak besar. Ni amun nak besar pada tahun ni. Dan seteruh lagi gitulah. Jangan tinggal terawih. Jangan tinggal terawih. Kerana kelebihan terawih ni banyak. Banyak kelebihan terawih. Sebab tu jangan tinggal. Pada mengata, babo tak harap, babo ha. Terima wak 20. Amun tak harap nak diri je lah. Duduk. Tak ada payah sikit buat duduk. Semuanya terawih, duduk. Duduk macam mana? Ikut kita sedap. Kalau sedap menyandar, menyandar. Kalau sedap menyanggai, menyanggai. Kalau nak belunju, belunju. Pasal nak selo, selo ikut mulah. Asal hadap ke belak. Ya. Hani ayat tu. Duduk. Pasal tarok, weh, duduk. Allahu Akbar. Kalau tarok mana, pikul lembek, pitak lah sikit. Tak, dia belakang lah. Yang kita tak payah, sepak dia pun. Dia macam mana? Kawan tak harap, tahun ni lah, siap. Kena, sekarang bocok ni lah. Tak payah, sekarang pergi apa? Tak, lembek lah. Mayat Isra tu diri lah. Mayat Isra tu diri. Lepas tu tak harap, kena duduk. Allahu Akbar. Sedap, dia datang menyana lagi. Tu imid ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Sedak dia. Tak ada kena. Pasal tu kena. Ikut mula tu imid. Nak buat 40 rekaat. Buat kulawai lah ni. Tidak. Oh, dia duduk. Sedak lalu. Dah. Lawai lah dah. Hatu abu ayak jangan tinggal. Duk. Kita sedak lagu mana. Duk. Ninda. Lapar rakaat, dah ada kira lah 10 rakaat lebih ke perak takut. Sesah kita noyak tu. Karena terawih dia ada di bulan Ramadan je. Terserah rajin lah, bulan Syawal tak ada dah. Bulan Maharaj tak ada dah. Bulan Zulkaedah, Zulhijjah tak ada terawih. Ada di bulan Ramadan je. Bapa kita lepas noyak tu. Bapa kita tak pergi, bapa kita tak ambil terawih. Gena kita lepas peri-peri. Allah sesah noyak tu. Ani nak ayat tu bulan Ramadan. Tu. Lebih-lebih lagi bulan Ramadan ni dia ada 3 biye. Bulan Ramadan ni kelebihan dia nya banyak. Satunya Nabi kata man fattara saiman falahu ajru man sama. Siapa dia wi orang buka puasa, maka orang wi buka puasa tu dapat pahala orang hak puasa. Perak gitu eh. Kita panggil orang buka puasa pun kita. Demo pun makan barang kita buat buka puasa, kita boleh pahala dia. Tuhan we pahala orang makan ni kita tu, banyak mana Tuhan we kepada orang tu puasa makan barang kita tu, Tuhan we kita sama banyak orang tu. Bakal kena 10 orang. Kita ni duit tak ada apa weh. Kenapa? Lah, bulan puasa ni tak duit tak ada. Kau dah boleh makan tu, kau dah tu lah, babo. Pada waktu tu, beli barang di kedai.
Bunyi kata ada orang buka puasa di sejik ni 5 hidang sepetak. Kita beli barang mari bui lah 4 orang buka puasa. We the morning makan barang kita, sayur kita, solat lada kita. Betul tak? Kita mari di sini, demo makan buka puasa dengan barang kita. Walau solat lada ke apa ke, kita boleh pahala dia. Tuhan we banyak mana kau orang puasa makan barang kita tu? Kita kata 100,000, kita boleh 100,000. Tuhan we 100,000. Tak ada luak dia. Di dia tak ada luak, Tuhan we kita support. Pakai dengan 10 orang. Makan solat lada kita 10 orang semua. Puak, puak, puak. 10 orang, 1,000,000 boleh kita. Hari, sampai tu kita dah bulan Ramadan, jangan jual pisang. Hei tak? Masuk oleh pagar kita tengok, lah pisang habu, wemwe. Tu wadah ni. Mau ingat dah berapa sehoyak kita eh? Cumi bajak tak? Pop! Lelah. Piku yang menetek, klik. Bohlah karung, bohlah barung, lah kain. Duk 3 hari tengok kuning habis dah. Jangan lebu sangat tak sedap. Haa, we bobo kerah juga, we tak ada keperluan. Sirup. Stunner. Kira tengok. Buyuh hot segata tu sampai di telinga. Allah banyak lah. Lepas tu, sirup. Nampak gini. Ya. Boleh makut lah, we. Sebutis, so, okey. Belah dua, belah dua, belah dua juga Allah. Allah rumah tu. Gih Allah rumah tu. Gih Allah rumah tu. Allah, belah-belah buah rumah. Habis tanah kita. Ingat. So-so kita wui tu. Tu hegana 700 kali gana. Kita wui semakuk ya ke dia tu. Supaya kita wui ke dia 700 makuk. Hani macik-macik ingat balik. Borebek. Dia mau ambil sudu. Perah. Tidak tiga pisang kita. Wah. Kriak, kriak, kriak. Kong. Telah pisang habu kita. Duklah perut dia mau. Tu hewi pala kita. Hak yang boleh banyak mana pahala dia, Tuhan akan beri banyak itulah kitanya. Kerana dia makan barang kita buka puasa. Sampai tu kalau orang pahal, air batu cong halulah. Ni orang pahal nak ayat tu. Kalau adalah buka puasa di sejik tu atau 5 hidang atau 3 hidang, kita kena cong air batu lah dah. Orang minum air batu kita, siapa dia tak minum air batu? Allahu Akbar, Allah banyak. Nanak petai, nanak petai, nanak petai. Kita beli air batu. Pah orang dan orang cek dah. Bila pah orang bayar Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ha, tak nak apa dah. Pah orang sama tu. Sabak, kau, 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 air batu itu. Habis 20 orang, 20 orang. Pak hidang 20 orang. Makan hari itu. Pak boleh banyak mana kita. Cuek air batu hanya boleh banyak mana. Ha, ni kena nampak lah. Ninda kedekup. Orang minta nyur, naik nyur pejuh 18 butir. Haa, minta nyur. Tak, mesti hebat. Dia ajak tenyur mahal lah ni. Loh, mahal lah ni mudah tu. Nyur mahal lah. Bertolak ke 15. Pada pergi buat 18, dia pergi buat. Haa, misal kita kata. Mulai puasa, jangan dijual. Gapa nama. Jangan dijual. Walau serah, walau kuah, walau lada, walau ikutlah noyak tu jangan jual, jangan jual. Sedekah kok orang. Kita sedekah nyo sutih, supaya kita sedekah 700 butir. Han noyak tu. Ni noyak tu kita dah hari ni, kenapa hai ugang tu. Karena itu pahala kita. Pahala kita nak saksum, nak ketimai di akhirat esok. Han noyak tu. Sehingga Nabi dia royak dalam hadis Nabi dia nak. Afdalu sadaqati sadaqatun fi Ramadan. Selebih-lebih sedekah. Selebih-lebih sedekah. Ialah sedekah di bulan Ramadan. Bulan lain-lain pun boleh nak sedekah. Bulan Syaban boleh. Bulan apa ni? Bulan Zulkaedah pun boleh. Bulan Muharram pun boleh. Bulan Syawal pun boleh. Tapi hok mano molek sekali sedekah bulan Ramadan lah molek sekali. Bulan Ramadan Nabi kata, afdalu sadaqati sadaqatun fi Ramadan. Selebih-lebih sedekah ialah sedekah di bulan Ramadan. Sampai tu bulan Ramadan sedekahlah pisang. Sedekahlah sayur. Masuklah pagar kita tengoklah wemwi. Hawa kowi kita tak masuk mana lah pagar tengok gebung-gebung-gebunglah.
Ambil gebung 45 pucuk. Ah, 45 pucuk naik sejekal lebih dah. Ah, tu. Pas klik masuk tak, jangan jual. Tidak. Cicir-cicir kelepak. Ah, celah wik dia malak pukulnya kerup dua putih gerup. Wilmok malak. Sayur gebung, sayur putih. Allah bulan dah solat hati. Buat tu tuan nak mecak lah. Bawa kebaik Allahu Akbar. Kata itu lelaki kita, Allah aku buat lama tak pakai. Dia ada tanda tu, sudu tu perap. Bini kata, bakal raja ni orang muda. Terbung tu lah nak ayat tu. Habis macam aku bakal raja, dah terbung ni macam tu. Tu nak ayat tu. Makan lah. Kita sayulah rebung kita. Hani nak ayat tu, guna kita dalam bulan Ramadan. Wisa habis-habis nak ayat tu. Tu. Sebab tu lah kita jangan sia-sia di bulan Ramadan. Kerana lebih-lebih lagi, apa lagi? Bulan Ramadan ni bulan yang mempunyai keberkatan banyak sekali. Tengok dalam riwayat kata awaluhu rahmatun. Awal bulan Ramadan rahmat. Wa ausatuhu maghfiratun. Pertengahan bulan Ramadan ialah maghfiratun, keampunan daripada Allah Taala. 10 awal rahmat. 10 tengah saat itu Tuhan ampun dosa. Wa akhiruhu aitkun minan nar, di akhir bulan Ramadan Tuhan merdekakan kita daripada api neraka. Tuhan jauh kita api neraka tak makan. Tu nak ayat di akhir bulan Ramadan. Sebab tu tiga tahun, 10 awal, 10 tengah, 10 akhir ni jangan tinggallah terawih. Hanu tiga-tiga tu. 10 awal, 10 tengah, 10 akhir, janganlah tinggal terawih. Terawih habis. Tarok pakak duduk. Tarok duduk. Kalau tu imin tu, dia mahu sedap lah. Kita tu imin, kau baca, kau derah. Ghairil maghdubi alaihim waladhdallin, amin. Tu imin ayat tu, tarok. Makmum dia nyetap lah. Dia minta sedap buat demo, aku je bawa. Demo tidur di belakang. Dia semaya di belakang, duduk. Pak tahu ya demo, hati demo pun duduk atik lah. Tahu ya demo, duduk hati demo. Demo yang duduk dekir lah, duduk. Tahu demo pun duduk lah semaya. Tahun ni semaya lah duduk belakang. Semaya duduk belakang. Dia mengata sejik gabu tu tepi tembok dah. Tak ada nampak kata awal. Hai. Tak ada awal buat apa dah nak malam. Dah nak malam kena aku lalu tak ada eh. Tak ada duduk. Lindung pagar. Ya. Tak ada gabu, tak ada gabu. Boleh tak awal. Tu Imi kata, aku pun tak harap juga. Weh, main 4-15 malam dah. Aku tak air tebu saat ni. Allah, pasal pening ni. Ha, duduk tu Imi, duduk. Tu kata aku duduk tengok temen, ha duduklah. Bish, duduk. Allahu Akbar. Perang. Tu. 20 seni-seni kata Cik Imi duduk tu tak. Hidup diri dia. Tak. Lepas tu Imi rasa champion tu kat Allah, yang peliau. Tak kira kena di belakang, gantung kejak. Cik Imi kata malam ni aku nak peliau kali. Gantung kejak, jangan. Jangan biar doh Cik Imi nanti tu Allah Akbar. Tengok dah klik Indonesia tu. Klik Indonesia tu, semuanya pertuk dia aku. Allah Akbar. Makmum jat selagak di belakang. Tak ada lah weh. Jangan buat lagu tu, jangan. Pandai-pandai yang kita ingat molek. Pandai-pandai yang kita terawih nak ayat tu.
Tu imej jangan terlajak, jangan terlajak. Orang tua duduk belakang ni, weh, tak ada. Kena waktu tua berketuk. Amo yakin berketuk waktu tua. Oh, nampak gendanya putar itu imej. Bergantung tak ada. Setara bunyi syuf. Muka packing tak kejap dah tua-tua ni. Nah, packing tak kejap dah. Bang duduk sangat syuk. Ais maya pula dah. Gembir ais maya. Mari setah kena dua rekaan pula syuk. Naya tu. Setah maya lah tidur dia. Dah tua, kakak tua eh. Dia kakak tua ni, dia panggil packing dia tu. Packing tak kejap dah. Punggung khipuk tak kejap dah. Naya tu. Sengai sikit syuk. Gembir angin dia dah. Aha, sebab kata kosong ni. Beri angin dia bunyi sama syuk. Haa, tu syuk bunyi. Tu nak ayat tu. Hatu nak ayat tu kita bulan Ramadan. Kita kena ada tomak ninah, jangan-jangan cepat sangat. Sederhana. Kita jadi tu imej tengok oleh makmum kita ni orang rung mana. Kalau rung ni puluh, cara ni puluh. Kalau rung wai rung, rung 40, 30, awak cara tu. Jangan buat suka hati tengok dia orang tua tu. Pakai tua nak turun kena ke? Ha. Nak sudah Fatihah tu belik ghalil ghalil maghfur. Dia punya ghalil ghalil maghfur. Maghfur bi'alaihi. Ayat tu. Tak ada. Tu nak ayat kada air je. Tu kada air ayat. Kena tengok hati. Orang tua-tua ni kena itu benar, kena didik benar. Dia orang tua lah ayat dah. Kita ni Allahu Akbar. Dia baru dia. Allah. Tikah jauh, pak butung siap. Tak nampak sak tikah. Anak tunggu ke mana susah ability. Tim assalamualaikum bermaya boleh luar ke ah ni tak habis lagi. Nanti semua namanya at-tahiyyah. Tul mubarakatu salawatu tayyibatu lillah. Tu imej ni kak. Sallallahu wasallam alaih. Ghairil maghdubi alaihim. Lah ada ghairi ya bagi. Mana kak gimana? Ha ni nak molek. Dah kita semaya we molek lah we boleh follow. Letih tu letih dah. Tapi letih we pakar. Ingat molek. Dan ni semaya niat nak we lepas-lepas. Oh, dia macam sudah lalu Ismail Tawes. Sudah lah, kami tak ada apa dah. Oh, senil dah. Gini, tak sah-sah bu. Apa dah, gapo lah gitu. Semaya wi molek, semaya molek. Tu ime pun semaya wi molek. Makmum pun semaya wi molek. Jago tu maninah tu wi banyak. Jago hati kita jangan terlupa daripada semaya. Khosok semaya kita. Ha, tu nak kita lagu tu nak ayat tu. Ha, tu. Maka, bulan Ramadan kita ada tiga gie. Ada tiga giyai. Giyai pertama. Dalam riwayat kata, awaluhu rahmatun. Awal bulan Ramadhan ni rahmat. Awal bulan Ramadhan ni rahmat. Lagu mana rahmat? Kebaikan. Rahmat-rahmat mana kebaikan? Menomolak. Pak kita tengok sungguh ke tak? Kita sungguh ke tak? Kita tengok. Awal, 10 awal bulan Ramadhan ni sungguh ke tak rahmat? Allah rahmat sekali, rahmat sekali. Amo nak berhati tiap-tiap tahu. Gena rahmat. 10 awal ni rahmat. Siapa dia rahmat? 3 gulungi. 1 rahmat siapa dia? Orang jual rahmat. 10 awal ni rahmat. Yang kedua, orang makan rahmat. Yang ketiga, orang ibadat di 10 awal ni rahmat. Tengok Amal Raya tu. Tengok Ramadan tak tahu ni lagu mana. Kena tak Amal Raya? Kena ke tak dengan Amal Raya cerita ni kata, rahmat sungguh. Yang pertama rahmatnya siapa dia? Penjual-penjual, orang jual. Pasar minggu, pasar malam. Tu nak ayat tu. Gena tu. Allah, orang jual lah 10 awal ni kak. Orang macam hulak. 10 awal ni kak. Weh, ketak. Jalan nak ayat tak boleh lalu. Kereta tak boleh lalu. Tu nak ayat orang ni. Ayat orang-orang tak ramai. Tu 10 awal.
Sukalah berjual aku. Tak laku apa jual kau orang lapar. Nyo beli sungguh. Beli sungguh orang lapar ni. Weh, duit ada tangan juga. Lepas dia lapar cik. Kalau kena hari panas, dia cakap, Allah laku lah. Air tebu. Orang tawar pakai enjin tebu. Oh, nak beli pakai enjin tebu. No, ya tu tak kena. Tu no, ya tu. Haa, 10 awal. Rahmat, rahmat. Lepas tengok sendiri. Amor duk berhati 10 awal kau pergi jual. Weh, tak ada, tak ada, tak ada. Kau nak, kau jenis nyasi kaya ketiga neka junjung gi tu. Gi pukul 1, pukul 2:30 kelik dah habis dah. Dia kata, kena makcik. Habis dah, habis dah, habis dah. Esok lah pula makcik. Buat tiga neka je. Tengok. No, ya tu. Rahmat. Hak lapis kedah hak itu-itu ni kak. Dukbuh dalam jabi. Tak ada. Habis kita urak. Berapa? Nak berapa? Nak berapa? Nak berapa? Eh? Tiga. Tiga. Tak ada. Ni, ni, ni. Oh, ni berkuah-kuah lalu. Berkuah lalu. Eh? Bersama hati. Makin sama tak? Tak ada. Laku tak laku 10 awal. Bawa 10:30 benda gini. Mak lalak. Ah, 10:30 mak lalak. Ah, magen jual 12 deh. Hari ni makcik jual 8 ya. Kalau beli 3 makcik times so. 10:30 naik ada dah. 10 awal ni ya Allah. Laku sungguh. Ah, 10 awal ni rahmat sungguh naik tu. Laku laku. Hmm, tanah kau tu kalau celup tepung jual laku juga. Tu naik tu. Ah, tanah kau tu. No ya tu kita bulah air saka, air gula. Hmm, pecah telur imolek apa miok. Yang tak apa ni? Koleh perdana. Oh ni koleh perdana. Ya. Amo ambil di Kuala Lumpur. Lah, awak kelik juatan ni. Ya, juatan ni. Oh, berapa mak cik? 5 kuk sebutir. Oh, amo 3 butir mak cik? 15 kuk. Bagaimana Allahu Akbar, Allahu Akbar. Tu lelaki kata, memang tu mereka koleh perdana. Buka bunyi kelekan. Turun lah aku. Eh, gena lagu ni kena. Ambil sudut. Oh, kerah koleh perdana weh. Tak bunyi kerup. Menak masuk. Tanuh kau ni. Haa, kira. Esok kena jualan. Tidak kata dia mau berah. Ah, no royak atau laku sampai tanggal tu no royak tu. Ikut jual gapo 10 awal. Orang jual ni suka rahmat boleh duit banyak. Ha tengok tengok. Bos 10, bos 10 tengah kau tak ada. 10 akhir tak ada benar orang pakak duk di cari kain baju dah. Tak padu dah, makan tak padu dah. Begini kerum. No wak gino pak beradik lagi tak ada boleh sokok bulu. Anak nak sokak bulu gini, pak. Terlupa selipa-selipa, pak ngamuk. Oh, kain si katung, geng. Tak ada lutut. Cari kat anak. Anak ceria. Cuk raya tak boleh lagi. Tak kira dah. Oh, orang jual tak kira, tak kira dah. Duk kedah, duk kedah, duk kedah. Hatu nak ajak. Orang jual dah gini lah. Lelang, lelang, lelang. Tak ada dah. Tu 10 akhir, tak ada, tak ada dah. Kau tu nak jual basi-basi tu dah. Kau dah temu kau basi-basi aku tu dah. Haa, tu nak ajak tu. Tapi 10 awal ni kat Allah, orang jual kat rahmat sungguh. Supaya juga orang makan. Orang jual makan 10 awal ni kat Allah. Aku tengok, aku tengok. Amor ya. Tambah-tambah kena hari panas tu. Hmm. Ada setengah orang amor nak jumpa. Pukul 4 ni tunggu hidang dah. La ilaha illallah. Bini kata, hey, weh, pukul 4 je baru. Tu selo tepi hidang dah. Tu selo tepi hidang. Bekan. Ya poso, ya tak gerak. Eh. Saji dah terukuk dah. Siap dah. Ni 12 mata dia ada tutup saji. Dapai dia ni 4 gelah. Air tebu, air nyo, tua Coca-Cola. Duk cakap. Tapi dia ni kuda garam 2 batas. Gudang garam. Sekali nak gesek siar. Ye. Yeah. Anak dia dah main kerum, berung, berung, berung. Ya kena? Dia takut anak dia tak air dia.
budak-budak main jari ke tu nak muka besar. Allahu akbar buku pak. Dia selos tambung. Mata jeling baik kain lebih ada ulas selor. Tu nak buku pak. Nak royak tu rahmatnya orang makan. Ha tu nak. Orang makan royak tu Allahu akbar. Ha tu mining beli dah tak harap lagi. Eh, mak mau beli lagi aku. Beli dah, pak putih. Tak ada gamuk, mak mau enggak. Aku waktu jeling-jeling habis licinnya. Tak apa, tak ada makan gapa lagi, dia kata. Nak tanya pula, air. Beli dah air tebu, mak mau beli cabai. Ya. Allah, tu beli kot tiga. Lagu tu dah, lagi tu dah. Noyak tu, Allahu Akbar. Haa, tidak. Boleh punya, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ambil air tebu, kak, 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 kak. Ha, ambil airnya, kak, kak, kak. Dua lagi tak dah lah. Paling belakang. Ambil kuda garis. Cuma nak tunjuk dua putung tak dah. Engkau tengah hari tak ada isyak kan? Allah menepuh, pa, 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 pa. Isyak. Allah. Lapa sungguh. Cuma nak telan dengan rokok. Ha, tu. Orang pergi terawih, dia duduk di serami lagi, isyak kak. Tak pergi kahwin malam ni. Pergi dulu. Faham tu pergi. Tak rokok. Tengok dia berokok nak ayat tu. Allah. Buat makan nak ayat tu. Allah, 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 Allah. Pukul 4 dia tunggu dah. Telajok nak ayat. Tu nak ayat. Haa. Tu kok tu bila dia beki speaker di sejik. Nak buat terawih malam dia bunyi. Bunyi korang. Dia dia budak. Dia dia. Orang nak band. Allah. Bini kata, hei, buem buku pak lebih-lebih tu. Tahu mana nyebel celah ni kan ni? La ilaha illallah. Dia tunggu nak ya, nak pergi kelipar. Lepas tu bila pun dia pergi mikrofon. Dia duduk bila ni. Cish, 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 cish. Allah. Tak jatuh, puk lah. Lepas tu bila dia menata. Allahu Akbar. Dia pak gong, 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 gong lah lah. Bini ni bertepik dah lah. Dok lagi wemung berkopak je baru. Dok lagi, dok lagi. Potong dua belah dah. Allah, balah. Balah dengan bini. Dah ada gamak wemung. Kamu tak dengar hanya geben. Allah Akbar. Ho, lah lagi melatah itu. Tahu mana melatah, tak melatah kira. Dah. Haa, nak kata. Nak kata orang makan. Berdoa la ilaha illallah. 110 awak tu. Supaya tu juga orang ibadah. Ambo nak tengok orang ibadat. Orang buat ibadat pun Allah 10 awal ni gak weh. Mari dulu sedek tegah nak nak raweh. Gua lama dah kowi dak raweh ni gak. Tu imeh tak mari duk la jamai mah dia, duk mari bau tu imeh. Duk pening air tebu bau tu imeh. Oh khai tui. Makmu mari dah, makmu mari dah sedek. Mari dah puak jatai pun mari. Tapi jatai mari pun dia tak kisi semi saokok baru. Tino dah lah masuk. Tino masuk dah. Basuh-basuh kaki siap ke masuk oleh kabin. Tapi dah. Pakak mari tu kak wih sepas sore, sore, lepas dua, dua mari tu kak. Tak bunyi yang. Tengok selipas tambung. Kamak kaya tu zikir dah. Kamak kaya bunyi yang dia baca kera'at dah. Pakak dia beroyak. Mari boyak sejik. Bahkan mengilalah sejik. La ilaha illallah. Hanya berkakah buat tino. Ni besen buat tino kau ibu. Mari dia boyak sini. Boyak apa? Boyak buka musuh lah. Allah. Ni boyak tu laki dia. Ni boyak anak dia. Ni boyak menatu dia. Boyak apa? Boyak buka musuh. Allah Allah. Namah kemari dia baca kerop. Eh awak-awak tak. Mari dia boyak. Ada setengah tu bergaduh belajar. Tu lupa kandung ci. Tukang seluar dalam cucu. Tu nak ya Allah telajak sungguh. Bergaduh telajak. Maya yang seluar dalam cucu tu. Tak tak kepala tak sini. Dia jadi buruk-buruk dari angin. Kipah masjid. La ilaha illallah. Hanya ada juga orang kita nak ya. Ada. Mari sejik awal ada. Dia beroyak-oyak. Dia tu oyak tu lelaki dia. Kau tak jadi tak apa, kau jadi. Loyak, pakat ngilah kau dia. Kau tu dia gegel lah sejik tu. Bukan baca keluar, dia beroyak. Kau tu beroyak tu laki dia. Allah, hey, habis kahwin lah, buka bosok. Oh, Datuk ni kau pelik sungguh.
Ya beri cendol dengan ruang mik. Nak, nak tak. Tekan nak lari, tekan nak lari. Gino. Bawa ke bel juga weh. Allah nyetam aku usah. Cuba ngabati je. Kita pun sudu siap dah. Tak sudu Datuk ni. Tak padai. Ya lapar lajuk eh. Sejuk juga. Payah sudu eh. Tak sudu. Saya ngabati-bati. Cendol dengan ruang mik eh. Buah air batu. Kok, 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 kok. Jelik cendol. Oh, tak kata lah. Lubai tekok. Jelik cendol. Kok. Mari dia royak sejik. You know. Cendol tu bikul lubai hidung. Hijab. Lek, lek, lek. Jatuh. Kalau ni tu bik ruang mik merah. Jala tu bik lek ni. Bahkan suka oleh sejik. Suka oleh sejik. Doyak kada etut laki dia jelik jendol dengan ruang ni. Ada juga lagu tu noyak tu. Haa. Sampai tu bunyi gegeh tu dah. Tak tahulah tahun lagu mana tahulah. Tapi buat tino lah. Berhib kecik lah. Berhib kecik lah. Ilaha illallah. Noyak tu. Haa ni kada. Jangan duk gegeh lah sejik. Weh. Jangan duk gegeh. Haa. Kalau nak kecik lah sejik. Kecik back bisu-bisu. Dia lah. Wah, ya ni dia. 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 Tu nak ayat tu. Nak ayat kita jangan jangan gegel dalam masjid. Jaga kehormatan masjid. Ninggo Allah mai duk beroyaklah. Dia tu ayat nak tu dia. Ha, muka baru bining kat dalam sedar. Oh, cabau-cabau sau nak ayat Allah. Panat tu cabau demo bitin no. Pakai masa budak malu, Allah. Biar kau masa kat dia tipu, pakai dakwah dia. Kepik, buk, kepik, pohon yang jatuh. Oh, beruk kosong. Masuk ruang mik dengan akak, dan tu baik dia pun. Boom. Dia kata, aduh, menantu pun. Dia kata, dia royak sejik juga. Hani nak royak kata, buat gitu. Hani nak ayat tu bulan Ramadan. Tu 10 awal. Bawah 10 tengah tak ada dah. Tak ada dah. 10 awal ni kau semaya pun semangat. Wairung kata bisa mari pun mari juga. Mari nak ayat 10 awal ni kau rajin. Terus pakai selawat lah. Sedap. Bunyi gegel semua sejik. Pergi selawat eh. Kau ni buat Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Sallallahu wa sallam alaihi. Allah, bakal rahum la ilah Allah. Balasah dia dengar malak-malak. Dia kata, buat sejik tu, buat sejik tu. Haa, dia. Allahumma salli ala wa nabiyyina wa habibina wa syafi'ina wa zukhrina wa maulana Muhammad. Sallallahu. Bakal bangun, ya tu. Bos 10 tengah auziru amajidu wa azimu syahrasya mirahimakumullah. Tak ada tengah tua lah. Dan 10 tengah tak ada, tak ada, tak ada. Tengah tak ada dah. Awal-awal duduk kedah sultan je lah. Dua doa, dua salam lagi berat lakuk dah. Tengah hak tua-tua. Habis tu orang nak boleh tiga ni payah. Orang nak boleh tiga ni nak payah. Kerana yang ketiga ni Nabi kata merdeka daripada api neraka. Pas berapa orang nak ayat tu kita tengok. Hak semayah sampai akhir, sampai, sampai 10 akhir. Ambil malam 21, 22 sampai ke akhir. Siapa dia terawih tak tinggal sampai situ. Siapa dia terawih beribadat tak tinggal sampai ke akhir Ramadan. Hanya ayat payah. Hak mula-mula je kita ramah. Tapi 10 tengah kau tak ada. Bawa 10 akhir kau tak ada benar. Hak boleh cik tengok orang, orang, orang merdeka daripada api ni aku. Ha, hak muda-muda tak ada dah. Pergi berat lah. Tak ada dah hak muda-muda. Tinggal hak tua. Tinggal hak tua. Pas hak tua tak lari dah. Hak tua tak lari dah. Dia mari saat ni pun sebab sejik lelah lebih dekat. Siapa pak tu bunyi kering, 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 nyawa. Haa, lelah. Dua bulan sekali dia ambil ubat anamai. Hak ni tak lari dah. Puak tu tua nak jatuh.
Audiru amajidu. Puan dia dah. Sallallahu wa sallam alaihi. Itu ya. Tinggal orang tua-tua. Orang muda-muda dekat nak. Dekat nak habis dah puasa. Pakat duduk bedih dengan anak. Bedih ketah. Kau kita bedih. Bedih dengan anak. Lepas dia nak tak terawih dah dia tu bedih. Dia bedih ketah. Ada juga spesial lagu tu. Tinggal orang tua-tua. Pak orang tua dah sejik dia tak lari dah. Kalau sejik bakar api ke cak lari dah dia. Nanti makcik bakar tu. Maka mati sini dah. Tu nak ayat tu. Hak tua nak ayat tu. Tapi hak muda-muda perak-perak. Sebab tu Ambon nak pesan kata. Tahun ni jangan tinggal terawih. Muda-mudi. Ibu bapa tak nak kira. Nah, kita jangan tinggal terawih tahun ni. Ingat malam. Ambil di malam pertama. Sapalah malam akhir Ramadan. Semoga kita dapat malam Lailatul Qadar. Bila kita boleh malam Lailatul Qadar, Tuhan akan beri pahala kepada kita sama banyak dengan rewak amal ibadat 83 tahun 4 bulan. Ha, itulah ibu-ibu, bapak-bapak. Ni keadaan kita nak menyambut Ramadan. Kita nak menyambut Ramadan, ni lah keadaan kita ni. Kena bersungguh benar. Kerana Ramadan dia mari sebulan dalam 12 bulan. Setahun sekali Tuhan sengaja beri kepada umat Nabi Muhammad. Tuhan hadiah kita. Kenapa Tuhan hadiah? Nak ajak kita masuk syurga dia. Kerana apa? Kerana pahala di bulan Ramadan. Pahala di bulan Rajab. Pahala di bulan Syakban. 3 bulan ini. Yaitu Mahasan. Melimpah. Banyak, banyak, banyak. Sebab tu orang kajing wahma ibadat 3 bulan ni Allah tak ada dah. Apa ni orang ni peluang untuk masuk syurga Allah Subhanahu Wa Taala. Ha tu hamba boleh cerita pada malam ni. Ya. Ha tu lah hamba rasa malam ni kau dah tulah. Nah boleh kita tengok menyambut Ramadan jangan lari dengan ibadat. Ada boleh baca Quran, baca Quran. Karena Tuhan ganda dalam hadis Nabi kata 700. 700 kali ganda. Ulama kata tak bukan 700. 1000 kali ganda. Ni di bulan Ramadan. Tak ada serupa bulan lain. Kalau kita dedek lah. Kalau tak dedek, tahun tak payah lah pula. Mayak terhidup kita. Sebab tu tahun ni, bakat uat lah amal ibadat. Ingat kata umur kita hujung dah. Umur kita ni hujung dah. Weh, ada sikit ada. Melekat mari dia memecat lah. Mereka Jibril, mereka Maliki Maut 70 kali mari temu dengan hamba, temu dengan demo. Dia dah keliling-keliling tengok. Dia nak ambil dah, dia nak ambil dah tengok kita teruk lah. Kecup belaka dah kulit-kulit kita. Kering dah kulit-kulit kita tak lama dah. Dia nak ambil dah kita, nak ambil gi dah. Ingat molek satu hari kita akan hidup, kita akan hidup di dalam tanah. Kita akan hidup di dalam tanah lagi akan datang. Winjan kita, roh kita lagi akan datang. Hari ni tak ada siapa dia pergi lagi ambo demo. Tapi satu hari kita akan jumpa. Apa ni kita akan temu dengan benda tu di akhirat esok. Ha, di alam barzakh. Tapi Tuhan royak dah. Wattaqu yauman turja'una fihi ila Allah. Mutakutlah hari yang mengembali kepada Allah. Yani hari matimu. Tuhan suruh kita takut hari mati. Maksudnya mati ni ada bahaya sebalik mati. Ada bahaya sebalik mati. Sebab tu ingat molek. Ha, ingat molek. Kita kena belajar. Kena tahu apa saja yang sanggup bau di akhirat. So, kita kena riakan bekalai-bekalai. Belum kita nak kerja mata lagi ke datang. Tidak kita nak makan kapur sana. Nak ambil balon mana sana. Kalau tak ada sedekah jariah. Jariah. Banyakkanlah sedekah jariah. Di Ramadan kau, di luar Ramadan kau. Sebelum kita nak pejam mata kali terakhir, banyaklah kita kena buat sedekah jariah. Buatlah sejik, buatlah balasoh, buatlah tadika, bagilah duit untuk bangun ke bangunnya ni. Karena itu merupakan sedekah jariah dalam ciwit kita. Dalam hidup kita tak ada dah. Sebab tu peluang emas, peluang terbaik ni kita kena kena setok misalnya. Kena ambil misalnya. Jangan hidup biar lagi tanpa arti. Jangan hidup lelok peri-peri lagi saja. Tak ada kuamai dalam hidup. Ha, sebab tu hari ni, apa pesannya, di bulan Ramadan ni, gapo kena sekali-kali. Yang pertama, terawih jangan tinggal. Yang kedua, zikirlah wih banyak. Yang ketiga, doa wih banyak.
yang keempat, sedekah lawi banyak di bulan Ramadan. Ha, itulah akhir malam ni, ambil rasa cukup lah. Ha, ni kali yang ketiga dah hari ni. Ni yang ketiga dah hari ni, ambil ni. Dah. Jadi hari ni tu, lebih kurang ni je ambil kecek saja. Ha, ni je hari ni saja. Ha, tu ambil boleh pesan pada ahli kampung gabuh kita semua ni. InsyaAllah ambil bahagian. Jangan terlupa pesan ni ambil. Kerana kita nak mati, kita nak mati. Ingat malam ambil pesan ni, nak mati, nak mati. Jangan terlupa mati ni, ya. Jangan buat lewat-lewat. Jangan buat lambat-lambat. Duit ada sekut dua, sedekah jariah. Sedekah jariah. Sejik mana dia buat, dia helah. Balasah mana dia ada, helah. Orang nak beli tanah kubur, helah. Belum kita mati, no, ya. Ingat molek. Hak tu nak makan lah kita di akhirat lagi ke datang. Amba demo supaya ya. Kalau tak ada hak tu, siap lah kita. Kerana kita tak ada pahala hari ni. Kita dosa banyak dengan Allah Ta'ala. Ha, sama-sama kita muhasabah diri. Sama-sama kita beristighfar kepada Allah Ta'ala. Mengaku kesilapan kita yang mana kita buat dosa kepada Allah Ta'ala. Kita menangis di waktu malam Ramadan. Kita merayu kepada Allah Ta'ala apa yang kita hajat. Ikutlah di Ramadan kita. Gunalah seguna-gunanya waktu Ramadan. Yang belum kita ialah menemui Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Maka setakat itulah saja pada malam ini. Sekiranya didapati tersalah tersilap sikit sebanyak dalam ucapan ambo daripada awal sampai ke akhir ini, maka ambo memohon ampunan maaf di atas kesilapan ambo. Itu memang kelemahan daripada ambo sendiri. Nah, apa yang baik-baik ambo rasa kata ambillah guna dalam hidup kita, itu daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Maka ambo sudahi sebelum akhir ini, sekali lagi ambo terima kasih kepada Tuan Imi, Tuan Khatib, Tuan Bila dan Kanah Kamaka, dan juga kepada Tuan Nebel, Pucuai, Ceroboh, Poroso dia, dan kepada Nayuk kita, dan sekalian tim ngam dia, nah, dengan Lika dia, dengan Rong dia, dengan semua dalam Oboto tu. Nah, ambo terima kasih banyak-banyak di atas kehadiran ambo pada malam ini untuk bui tausiah kepada ahli kampung gabuh kita di malam ni. Nah, hadirin hadirat muslimin muslimat. Itulah ambo akhir kata aku qauli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, hamdan hamidin, hamdan syakirin, hamdan zakirin, hamdan sabirin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma ighfir lana dhunubana wa liwalidayna warhamhuma kama rabbayana shaghira. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات اللهم علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا اللهم اجعلنا صحة وعافية اللهم اجعلنا صحة وعافية ظاهرا وباطنا اللهم إنا نعوذ بك من فيروس كورونا يا أرحم الراحمين اللهم إنا نعوذ بك من فيروس كورونا يا أرحم الراحمين اللهم إنا نعوذ بك من فيروس كورونا وغيره من الأمراض ظاهرا وباطنا اللهم لا تدع في مقامنا هذا ذنبا إلا وفرته ولا همّا إلا فرجته ولا عيبا إلا سترته ولا مريدا إلا شفيته ولا ضالا إلا هديته ولا فقيرا إلا أغنيته ولا جاهلا إلا علمته ولا مجاهدا إلا نصرته ولا دينا إلا قضيته ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك رضا إلا قضيتها يا أرحم الراحمين وصلى الله على نبينا وحبيبنا مصطفى محمد والحمد لله رب العالمين.